Action, iaitu tajuk yang terdapat di dalam tingkatan 4. Okay, jadi mungkin pada hari ini kita ada pelajar-pelajar tingkatan 4 jugalah. Kalau ikutkan yang sesi pada minggu lepas tu memang ada kehadiran daripada pelajar tingkatan 4. Okay, jadi selamat datang semua pelajar yang diraikan semua. Calon-calon SPM tahun 2021 dan calon SPM tahun 2022. Okey. Jadi kita mulakan jadi sebelum kita terus kepada kita punya konten okay, jadi cikgu nak tahulah dulu apakah pendapat pelajar-pelajar sekalian tentang bab 3 gravitation. Okey, sebab saya percaya semua orang dah belajar kalau form 4 pun dah belajar, form 5 apatah lagi. Jadi kita boleh scan QR code ini ataupun saya boleh bagi link juga. Boleh type link tu ataupun saya bagi di group 4A. Okey, saya ada bagi dalam group 4A. Okey, dah masuk. Okey, ada yang dah bagi feedback ke? Oh, okey. Okey, besar tu susah susah payah cikgu. Best keliru tapi kena tak cukup skills Membeningkan. Membeningkan. Cikgu Wan pun boleh nampak kan? Agak complicated sikit, complicated banyak sangat mula kurang jelas. Oh, kita faham sangat. So difficult to understand. Nampaknya memang majoriti yang tidak begitu faham tentang bab 3 gravitation ini dengan baik payah tapi ada yang sangat menarik tu, bagus positif banyak formula, ya betul. Okey, terima kasih kepada feedback semua. Alright, jadi insyaAllah kita sama-sama belajar dengan barisan cikgu-cikgu ni yang ramai ni. Okey, akan bersama-sama untuk membantu pelajar-pelajar semua untuk memahami bab 3 ini dengan lebih baik, insyaAllah. Okey, kalau ada apa-apa soalan boleh saja type di Q&A. Okey, dan barisan cikgu-cikgu pulang ni akan membantulah untuk menjawab. Okey, kita teruskan. Kita petang ni kan. Okey, kita nak tengok ni. Kenal tak ni siapa ni? Mungkin boleh komen sikit di Q&A. Saya nak tengok sikit ada tak siapa yang jawab. Kenal tak siapa ni? Ni. Okey, tak nampak lagi. Ada ke? Tak ada. Ada lagi jawab? Tak ada jawab. Tak kenal, tak handsome, tak macam tak macam siapa? Tak macam Drakulia. Okey, jadi inilah Sir Isaac Newton. Okey, gambar ni memang sangat terkenal lah. Ada, boleh... ada dah jawab Isaac Newton. Oh, bagus. Very good. Yes, Sir Isaac Newton. Yes, bagus, bagus. Okey. Jadi, ya betul. Sir Isaac Newton. Jadi, Sir Isaac Newton juga dikenali sebagai salah seorang bapa fizik moden sumbangannya sangat besarlah di dalam bidang fizik dia bukan sahaja seorang ahli fizik Isaac Newton ni adalah seorang ahli matematik. Jadi memang kita sebagai seorang pelajar fizik yang belajar fizik, kita mesti kena understand juga matematik jadi dengan matematik itulah sebenarnya membantu kita untuk memahami sesuatu konsep fizik dengan lebih baik. Jadi mungkin sebab tu kita tengok tadi pendapat-pendapat pelajar-pelajar tu kata susah mengelirukan banyak formula kan. Jadi memang betul. Memang betul. Okay. Okay. So inilah bukunya. Mungkin ada ke siapa pernah
tengok ke buku ni, ini adalah keluaran pertama buku filosofi apa namanya, Philosophy Naturalist Principia Mathematics ni. Ini buku asal yang diterbit yang dikeluarkan oleh Newton, dan masih wujud lagi sehingga hari ini, tapi disimpanlah di museum-museum di universiti di luar negara. Okay. So minggu lepas kita dah belajar dengan Cikgu Faizah, Teacher Faizah, tentang bab force and motion kan. Jadi kita dah dengar beberapa law yang telah dihasilkan oleh Newton, dan itulah apa hubung kaitnya untuk topik kita pada hari ini, iaitu gravitation. Okey, ni dah betul menarik. Sebelum tu kan kita kan baru memperoleh Perdana Menteri yang baru kan. Jadi untuk pengetahuan trivia lah sikit kan petang ni. Sir Isaac Newton juga, dia bukan sekadar seorang ahli fizik, seorang ahli matematik. Beliau juga merupakan seorang ahli parlimen. So, siapa tahu tak? Isaac Newton ni adalah ahli parlimen untuk Universiti Cambridge di UK. Jadi nak jadi ahli parlimen ni memang pada waktu itu memang kebanyakannya adalah orang-orang ahli akademik. Jadi barulah parlimen tu. Okay, macam tu lah, faham eh? Okay. Cikgu okay. Pun dah gelap Okay. Jadi kita tengok, ni dia. Apakah, ini adalah 3.1 boleh buka textbook. So, siapa yang merujuk buku teks tu, Newton's Universal Law of Gravitation. Okay, jadi kat sini kita ada objek kat sini kan. Kita ada Earth, kita ada bulan dan kita ada matahari. Jadi, kita tahu sebelum ini kita memang tahu yang Newton itu kan dia, Sir Isaac Newton kan dia ada peristiwa dia, orang kata ada buah apple jatuh ke atas kepala dia and then dia pun terfikir gravity kan. Sebenarnya itu adalah, ada orang kata itu adalah satu cerita saja, tak betul pun tapi tak tahu. Tapi itu adalah sebenarnya konsep yang sangat ringkas yang sangat mudah, buah apple jatuh ke bawah ke bumi. Maksudnya ada daya tarikan gravity di situ. Maksudnya ada daya tarikan gravity antara apple dan juga bumi, tanah. Tapi dia bukannya sekadar di situ saja, ia meliputi seluruh jasad body yang berada di universe juga, di alam semesta. Bukan sekadar kita kata apple tu saja yang kecil tu, malah dia merangkumi alam semesta, planet-planet semua. Okay, jadi kita tahu ada gravitation. Jadi mungkin pelajar-pelajar pun dah dapatkan nota yang saya Cikgu Naini ada share dalam grup SCOE. Jadi boleh buatlah bersama-sama saya. So ada gravitational force antara kedua objek. Okay, jadi kita labelkan force itu macam ni. So antara bumi dan bulan pun ada. Sebab tu kita ada pasang surut, pasang dengan surut water. Sorry, air surut. Okay, so ini pun sama. Ni dia. So ada gravitational force. Okay, so what is the gravitational force ini? It's an attractive force that acts between any pair of an object in the universe. It is also known as universal force. Sebab tu tajuk pun universal law of gravitation. Tapi kenapa kita sebut universal? Sebab ianya boleh digunakan oleh applicable to all body, yang asalkan ia mempunyai jisim. Tak kisahlah kan kita belajar elektrik kan, charge pun sama. Ada charge kan ada force kan antaranya, antara kedua charge kan. So sama juga konsepnya, daripada kecil-kecil hinggalah sebesar-besar perkara di dalam alam semesta. Okay, jadi gravitational force ini menurut Newton is directly proportional to the product of the masses of two object. Jadi F directly proportional to M, M besar, M kecil, dua objek. Dan gravitational force is inversely proportional to the square of the distance between two object. So F inversely proportional to R kuasa 2. Okay, ini yang Newton bagi tahu. Dua relationship ini. Okay, jadi
Kita boleh kalau kita nak buat satu combinekan kedua-dua ini, so dia jadi F directly proportional to M, M over R kuasa 2. Okay, next. So kalau kita, inilah yang saya kata tadi kan, kalau kita ada dua objek, tak kisahlah objek tu besar ke kecil, kalau M1 ada M2, jadi memang adalah force yang bertindak antara mereka. Okay, gravitational force. So the distance, ini dengan center dia, this is R. This is R. The distance between two objects. Okay, jadi apakah definition lengkap lah untuk Newton's universal law of gravitation ni? It states that the gravitational force between two objects is directly proportional to the product of the mass of the object and inversely proportional to the square of the distance between them. Inilah. Okay. Jadi bila jadi keluarlah satu formula F is equal to, warna lain sikit, F is equal to G M M kecil over R kuasa 2. Okay. So what is G? G ni is gravitational force between two objects. G is the universal gravitational constant. Ini formula, this is the value. Ini memang akan biasa diberilah, memang diberilah dalam soalan. Tapi kalau kita dah biasa buat kan, betul tak Cik Wan? Dah biasa buat mesti confirm ingat. Kan? Zila tulis dekat F tu, FG to show that it's the gravitational force. Sebab kita akan jumpa berapa force kan lepas ni. So kita tulis Fg equal to G M besar M kecil over R kuasa 2. Okay, so F tu adalah gravitational force lah. Mass of first object, second object macam tu. Okay, yeah, R distance Okay. Remember the distance is between the center of two bodies, not only the distance on the surface. Yeah. Alright. Okay, so itu adalah gravitational gravitational force Okay, next. Kita dah tahu tadi gravitational force. Sekarang kita nak tengok pula tentang gravitational acceleration. Okay, jadi kita ada from Newton's second law of motion. Okay, kita ada formula. Okay, F equal to M A, kan? So tapi kita nak relate dengan G, so dia akan jadi F equal to mg lah. A tu sama dengan G. Okay, jadi kita ada tadi Newton's universal law of gravitation punya force adalah F equal to G, Fgn. Fg, G, mm over R kuasa 2, R squared. So kalau kita samakan, okay, dia akan jadi mg equal g m m over r squared. So kita nak cari g ni, g ni, so dia akan jadi, so g equal to, okay, kita cancel sini, cancel sini, nampak? Okay, so dia jadi g m over r settle. Inilah datang gravitational acceleration punya formula. Okay. Next. Jadi kalau kita kalau sesuatu objek itu berada di luar, di universe lah, di luar di luar bumi. Okay. Jadi kita tengoklah contohnya kita ada satellite ni. Satellite, takkan dia duduk kat sini kan, kat bumi tu, mestilah dia di luar angkasa ni. Okay, jadi at the position with height h from the surface of the earth, r equal to r plus h. Okay, r tu yang mana sekarang? R kecil tu yang mana? R yang kecil tu adalah radius dia. Radius tu ambil dari sini cikgu tu. So radius tu adalah di sini daripada center, cikgu kata tadi kan.
So pergi ke sini. Dia punya orbit dia. So this is small r. Okay. Okay. Jadi kalau dia position with height h from the surface of the Earth, maksudnya inilah h dia kan? Ini h dia. So yang ini adalah r besar. Okay, radius of the Earth. Okay. Jadi dia akan jadi, so kalau r tu, okay, so ini r lah. Ni r ni sama dengan r plus h lah. Kan? So r r equal to r plus h. So g, kita nak tahu g. G equal g m over r. R besar tambah r kecil. R plus h square. Kita tengoklah soalan tu, kita kena understand dia duduk kat mana. So kena tambahlah. Kalau dia macam satellite ni. Okey, kalau H tu sama dengan kosong, maksudnya H sama dengan kosong, maksudnya dia di sinilah, di R ni. On the Earth. Kan? On the Earth kan? On the surface of the Earth. G equal to Gm over R besar square. Okey. So itulah tentang gravitational acceleration, formula dia. Okey. Kita nak tahu kan, kita dah tahu dah formula ni. Okey, harap okeylah, faham eh? Macam-macam apa Isaac Newton semua ni. Okey. Kita nak tahu what is the value of the gravitational acceleration pada bumi kita? Pada bumi kita ni berapa value? Kan kita duduk kat bumi, kita mesti nak tahu berapa. Okey. Jadi kita pun gunalah formula kan? Formula gravitational acceleration. Okay, so formulanya adalah G equal to Gm over R squared. Okay, jadi G tu G tulis kalau sesapa nak, ni dah tulis dah. Ni ada value. Value ni kita mesti tahu, kalau tak, tak boleh nak kira. Okay, kita masuk value. G, ni kemahiran mengira menggunakan kalkulator. Scientific. Negative 11 times mass of Earth 5.97. Kalau kita nak better sebenarnya kita ada, apa, kita masukkan lah kita punya apa? Okay. Then to the power of 24 kg. Harap pelajar-pelajar kat rumah semua kira sama-sama eh. Okay. Radius of 6.37 times 10 to the power of 6 meter. Square ni, jangan lupa. Okay, so gunalah calculator scientific. So kita akan dapat. Ada tak sesiapa yang kira? Okay, 9.81. Okay, jadi unitnya apa? So unitnya kita tengoklah ni, kita cancel. Kita cancel. M kuasa 2 person. KG kita cancel pun. So tinggal lah. Okay, aku tinggal. KG 2. N, K, N. Oh, KG negatif 2. Saya silap tulis. NM. NM tu KG negatif 2. Okay. Jadi dia akan tinggal N. KG negatif 1. Jadi
value 9.81 ni betul lah selama ni kita guna kan. Kita guna formula value gravitational acceleration 9.81. Betul, dah terbukti melalui formula yang kita derive tadi. Zila, tukar yeah. NKT negative 1 bagi jadi MS negative 1? Negative 2 tu. Negative 2. Tunjuk ke Newton tu adalah kg MS negative 2. Apa dia? Oh, F equal to MA ke? So maksudnya? A MS negative 2. MS negative 2. Ini adalah Newton. Ya, ini adalah Newton. So, dia akan potong kg. That unit kalau masuk dekat Newton kg negative 1, it becomes kg ms negative 2 kg negative 1. Yes. Lepas tu kg negative 1, cancel, dapat. Seperti yang dia orang tahulah, g is ms negative 2. Okay, kan ni Allah. Kan ni memang value yang memang selalu kita guna. Yes. Tapi kalau dekat pada lower form dia akan round off kan? Sebab saya di round off 10. So inilah datangnya. Right. Harap semua boleh follow. Okay. Kemudian okay, kita tahu okay, tadi kita dekat surface of the earth, of course lah kita nak explore universe semua kan? Jadi kita kena tahu what is the value of the gravitational acceleration G untuk objek yang berada di luar daripada bumi kita. Jadi kita gunalah formula sebab kita nak tahu nanti what is the relationship between the gravitational acceleration and the distance of the earth from the distance from the earth. Yes. Okay, jadi harap pelajar boleh inilah calculate lah, dah boleh faham lah sikit. Untuk topik ni, untuk topik ni kita nak bagi jawapan final dalam berapa decimal places? 2 decimal places. 2 decimal. Two or more, not one. Dia tak boleh 9.8, dia mesti 9.81 or 3 or 4 kan? Betul. Okay, so minimum 2 lah Yes. Okay. Jadi kita nak tahu alright, so tadi decimal place Okay, so nak tahulah the gravitational acceleration at the distance from Earth ni kan? So kita gunalah formula tadi tu. G equal to GM over R squared. R lah, R kecil. Okay, so saya harapnya kami cikgu-cikgu harap pelajar-pelajar boleh kira lah okay, so kira lah. Then kita akan dapat lah R ni, kalau kita kira R ni kalau kat sini tadi kita dapat 9.81. And then kalau dia pada 2R, kita akan dapat it has 2.45 ms negative 2. And then 1.09. Kalau pada 4R, dia akan semakin berkurang, which is 0.1. Nanti kira. Jadi, daripada value tu kita dapati, macam mana graf dia? Barulah kita tahu relationship kan, biasa kita tengok from the graph. Jadi, kita tengoklah value tu kalau 9.81, so dia, okay, dia semakin, maksudnya, kita tengok sini, ni 9.81. Lepas tu pada 2R, dah kurang. Makin lama, makin kurang. Makin kurang. Jadi bila you plot graph dengan baiknya, so you akan dapat relationship ini. Okay, dan sebenarnya kita akan dapat macam ni lah graph tu. Straight macam ni dan dia akan jatuh macam ni. Maksudnya kalau kata satu objek on the surface of the earth, maximum the G is 9.81. Dari perut bumi, nak naik ke permukaan tu dia semakin bertambah. But then if semakin you jauh dari bumi, maksudnya the strength of the gravitational acceleration is decreasing. So that's why you dapat the graph like this. Okay. Next. Okay, harap semua okay. Jadi berapakah value of the gravitational acceleration untuk solar system
planet-planet yang berada dalam our solar system yang lain. Bolehlah kira juga, sebab dah understand kan formula tu. Okay, so inilah, so kita kira lah, kira nanti akan dapatlah ni value ni. Okay, kita tengok kat sini kalau Jupiter dia besar kan, sebab 24.79 ms negatif tu, of course dia besar because kita ada formula kita ini. Kalau dia punya mass tu besar, of course lah gene ni pun besar. Okay. Dan maksudnya the factors affecting the gravitational acceleration is m, mass and the radius. Eh? Okay. Right, next. Effect of change in gravity. Okay. Jadi kenapa kita nak tahu tadi the gravitational value, acceleration value for the apa, ada planet lah apa, macam saya tanya tadi tu. Kita sebab nak explore universe. Jadi of course lah kepentingan tu sangat penting lah untuk astronaut. Okay. Ini pun saya dah share. Ni you boleh baca lah eh. Alright. Okay, tu dah habis gravitational acceleration. Okay, kalau ini kita tengok ini. Kita tengok gerakan dia eh. So ini adalah gerakan secara membulat. Okay, secara membulat. So kalau kita belajar selama ni, gerakan adalah secara lurus eh, dipanggil sebagai linear motion. Gerakan secara lurus, linear motion. Tapi sekarang kalau kita tengok gerakan ini bukan dalam linear motion, ia dalam gerakan membulat. Okay, circular motion. Jadi still Newton kata ada, mesti ada gravitational force yang bertindak antara dua body kan. Jadi kat sini the force yang exerted, yang involved is centripetal force. Dan of course ada gravitational acceleration, gravitational force, sorry. Okay, jadi kita tengok what is the centripetal force? It's a force that act on a body in the direction towards the center of the circle. Okay, jadi formula dia adalah F equal to square over where M is the mass, V linear speed and R is the radius of the circle. Jadi from the formula, kita relate eh. Sebenarnya formula dalam gravitation ni kebanyakannya memang kita memang relate antara apa, antara dua body lah eh. Force yang bertindak pada dua body tu. So F equal to MA. Okay. Dan kita ada F centripetal tadi. Oh sorry, saya tulis FC. Kita nak bandingkan antara gravitational acceleration, sorry, gravitational force and centripetal force. Kita tulislah simbol C kat situ eh. Ini FC. So mv squared over r, so dia akan jadi, so kita samakan dia, so dia akan jadi ma equal mv squared over r. Okay, jadi okay, salah macam ni dia, f equal to m, okay, v squared over r sini kan, sebab dia datang pada sini. MA equals to MV2 over R. Tak payah tulis F dah lah. Combine. The force is equal to FC. So MA sama dengan MV2 over R. Sama dengan MV2 over R. So potong the M, you will get the A. Okay. Yes. So A equal to V squared over R. Jadi A ni apa? Sebab dia kan linear apa? Circular motion, centripetal A. Eh, centripetal acceleration A, V of course lah linear speed, R adalah radius. Okay. Centripetal. Centripetal ni kalau nak tahu, ia adalah perkataan daripada huruf daripada perkataan apa? Latin eh, Latin. Latin mak centri ni maksudnya center seeking. Dia center mencari center. Gerakan yang mencari center dalam dalam apa maksud Latin eh. Okey. So itu A dah. Teruskan, kita ada nak tahu pula mass of the earth and the sun. Sebab apa? Kita nak tahu ni sebab kalau earth eh, earth ni adalah kita ada kita punya satellite kita, iaitu moon. Eh, dan kalau sun pula nanti yang mengelilingi sun adalah semua planet-planet yang di dalam sistem suria.
Okay, jadi kita nak tahulah what is the mass of the Earth and the Sun ini. Okay, nak tahu? Okay, kita, okay. Jadi kita tahu, okay. Kita tahu dia punya motion tu kan dalam bentuk membulat kan? Centripetal tu ada centripetal force. Jadi FC equal to FG, ada mesti ada gravitational force between two bodies. Eh, kita dah sebut daripada awal tadi. Jadi kita samakanlah FC equal to FG. Jadi FC tadi MV square over R equal gravitational force is GM M over R square. Okay, kita nak M eh. Sekarang kita punya objektif nak cari M ni. M besar ni. Okay, jadi kita boleh cancel. Cancel. Sebelum tu kita kena tahu yang V ni adalah linear speed kan. Tapi dia adalah dalam gerakan membulat. Jadi kita tahu V equal to S per T. So S tu adalah dua, dia punya circumference. Ya, circumference. So 2 pi r over orbital period dia adalah t. Okay. Jadi kita kan kita cari m, kita teruskan. Okay. Jadi dia akan jadi v cancel. Ni cancel, cancel. Okay. So v r ni ada boleh cancel dengan r yang satu ni. Okay ni, satu ni. Kita akan jadi V squared equal G M over R. So V squared R equal G M. Sekarang kita nak M kan? Kita kata tadi. Jadi saya bawa sebelah sini eh. G M equal to V squared R. So M equal to. Kita biarkan dulu. Saya buat dulu. V squared ni saya ganti. 2 pi R per over T squared. R, okay, equal GM. So M equal to, bawa turun G. 2, 4, pi squared R, R, 3, over G, T, T, G squared, G. Itulah, kan? Okay, so this is the formula for mass. Okay, let's get. Mass of Earth ataupun mass of the Sun. Walaupun dia punya value memang constant lah kan, tapi this is how the formula has been derived eh. Sebab kita nak guna formula ni lagi lepas ni. Okay, next. Habis? Okay, dah habis eh. Okay, sebelum kita pergi Kepler, pastikan you ingat sekarang bila ada two bodies between them ada force attracted. So the force is gravitational force. Okay, body Earth sekarang Earth dengan a body. Dan at the same time that particular body tu mengelilingi you punya Earth. Jadi kalau dia mengelilingi mesti dia buat satu bulatan. So the bulatan is centripetal force. Jadi pastikan kamu ingat. So ada hubungan antara gravitational force is actually equal to the centripetal. So barulah you boleh derive the formula. Penting kamu derive formula ni sebab you perlu tahu how to derive. Because nanti dia suruh kamu derive then you will know. Tapi pastikan you tahulah FG equals to FC. Boleh ingat ah? Jangan confused. Okay, teruskan Zila. Alright. Okay, habis. Tadi 31 habis. Sekarang kita tengok ni, kedua pula ni. Siapa pula? Okay. Mari kita teka. Ada tak respon? Ni kenal tak siapa ni? Okay. Tak ada eh cikgu eh. Tak ada orang yang kenal eh. Tak ada. Okay, so ini adalah Johannes Kepler. Jadi, kena pergi Jerman dulu. Okay, Kepler ni ya.
Okay, dia adalah orang Jerman, ya. So inilah rumah dia. Cikgu Wan dia pernah sampai ke rumah Kepler di Jerman. Itu bertuahnya Cikgu Wan, eh. Sebab tu Cikgu Wan memang tak ditangkalah lagi kecemaran fiziknya, eh. Dah pernah. Cikgu Wan akan mengejar all the scientists. Betul. Okey, jadi kalau kat sini kan, ini rumah dia lah dekat kat Jerman, eh. Kepler ini adalah lukisan Kepler, eh. Dia lukis tentang waktu tu dia buat eksperimen macam tu dengan waktu. Kepler ni dia hidup sezaman dengan, untuk pengetahuan awak semua adalah dia hidup sezaman dengan Galileo Galilei. Galileo Galilei kan dia observe apa? Teleskop kan? Orang atau orang yang terawal menggunakan teleskop. Jadi pernah, eh, mereka pernah berhubung lah untuk mendapatkan pandangan sama sendiri. Itulah. Okey, jadi Kepler ni, sebenarnya Kepler ni dia hidup awal daripada Newton. Jadi Newton tadi yang kita belajar gravitation tadi tu, dia mendapat idea tentang gravitational force tu semua daripada apa yang Kepler dapat. Jadi antara rujukan Newton adalah Kepler. Okey, jadi kita tengok Kepler ni, saya percaya semua orang tahulah ada tiga, kan. First adalah law of orbit, second area, third adalah law of period. Second law of area, third adalah law of period. Okey, jadi kita tengok dulu apa dia punya definition untuk setiap ni. Jadi untuk first ni, states that all the planet move in elliptical orbit, we turn at one focus. So orbit kita ni adalah bentuk ni. Sebelum tu adalah saintis lain, dia pun ada kaji juga tentang orbit ni, tapi yang Kepler lah yang mengatakan dia adalah bentuk ini. Okey, kemudian maksudnya kat sini ada kita punya matahari lah. Matahari duduk dekat salah satu lah. So, tulang tadi. Jadi boleh jadi duduk di sini atau boleh duduk di sini kalau bentuk elips, eh. Sebab bentuk elips kan dia macam ada dua center, kan. Kalau bulatan dia satu center. Okey, ini namanya adalah minor axis. Kita punya kawan all. Okey, so ini adalah major. Okey, so dia boleh duduk di sini. F1 ataupun S2, eh, kat sini. Sebab tu saya tulis kat sini. Sun is located at 4C, F1 or F2. Sun focus, okay. Major axis mestilah larger than minor. Alright, law of area pula state that a line that connect a planet to the sun sweeps out equal area in equal time. Means that, dia punya area yang dia cover itu, okay, contohnya ini yang matahari kita. Ini adalah kita punya bumi. So kita kan satu bulatan adalah berapa? 12 bulan, kan? Jadi 12 bulan tu kita bagikan, kalau kita bagi pada 12, so setiap bulan tu sebab tu kita dapat sama tempoh. Maksudnya macam tu. Jadi kalau macam ni, A dengan B, B to A mesti sama tempoh dengan C to D. Dan areanya sama. R1 dengan R2 area same. Okay. So dan speed mereka berbeza lah. Speed AB is higher than CD because dia lagi dekat dengan sun. Okay, nanti kita tengok lah. Ini I just bagi tahu dulu. And then kita ada third law. Dia kata state that square of orbital period of any plan is directly proportional to the cube of the radius of its orbit. Maksudnya orbital period is T squared directly proportional to R cube. Okay, ini nanti kita tengok juga, kita nak deras nanti. Okay, T is orbital period lah. R is the radius of orbit. Okay, jadi kita nak tahu relationship between orbital period tadi tu and the radius of the planet. Okay, jadi mari kita menggunakan pengetahuan matematik kita sekali lagi. Tadi kita ada formula mass of the earth, kan? Okay, boleh tengok tadi. Kita cari mass of the earth tadi tu. Okay, M equal to 4 pi squared R cube over GT squared. Jadi kita nak cari T. Kita nak T lah because dia adalah orbital period. Jadi kita rearrange saja daripada this formula. Jadi dia akan, kita akan bawa ni atas. Okay, kalau kat sini, kalau saya buat GT kuas squared, 4 pi. So, M equal, saya nak T, kan?
squared equal 4 pi squared R cube over G M. Selesai. Inilah formulanya. Okey. Jadi kan tadi kepala kata, so this is the formula, T squared equal to this. And then kalau kita ada, of course lah, kita kan membandingkan antara dua objek, dua body di dalam universe kan. Jadi kalau kita akan, kalau ada dua body tu, kalau planet one tu is T, T1 squared equal to 4, ataupun macam ni lah, saya mudahkan je lah. Bagi dia nampak dulu, P pi 2 divide by GM. Okay, asingkan. Yes. So, kita buat K kan? K. Jadi kalau kita ada dua planet, okay, planet 1. Okay, so planet 1 ni dia punya T1 square equal K R1. Yes. Kalau planet yang lebih kecil kat sini, R2. Jadi kalau kita nak bandingkan antara dua, so kita mestilah bahagikan dia kan? Nak tahu apa relationship antara ni, antara dua ni kan? Jadi dia akan jadi T1 bagi T2 equal KR13 over KR2 cube. Jadi K cancel. So dia akan jadi T1 squared over T2 squared equal R1 cube over R2 cube. So this is the formula untuk Kepler's third law. Okay. Dia datang daripada tadi lah yang kita derive daripada awal ni. Ini kalau ada dua benda orbiting the same, katalah bumi ada dua satelit mengelilingi. Zila lukis sikit Zila, the one bumi, so ada dua satelit with different T, different orbit. Ini bumi. So ada satu satelit pertama, satelit kedua. So you boleh find the period of oscillation using this formula. Sebab dia different K, dia different R. Ini ada dua satelit lah. Mungkin ada dua satelit lah. Di dua orbit yang berbeza. Yes. Alright. Inilah formulanya Okay, next. Habis. Itulah Kepler. Ini dia. Kalau ini universe kita. Maha suci Allah Besar maha berkuasa. Inilah memang betul. Bentuknya adalah elips. Jadi mari kita tengok sikit Kepler apps ni. Kau boleh tengok Kepler's law Okay, nampak? So Kepler's law kata dia akan cover area yang sama dan kita ada perihelion kan. Kalau you all baca ada perihelion, ada aphelion kan. Kalau yang dekat dengan matahari tu panggil apa? Aphelion tu. Yang dekat tu. Yang dekat perihelion. Oh, sorry dah Ya, yang dekat perihelion. Okay. Yes. Yang apa? Yang jauh tu namanya adalah aphelion. Okay, nampak? Dia akan cover area yang sama. Sweep out equal area. Okay. So, dia punya area sama. S1 sama dengan S2 sama dengan S3. Equal Aphelion ni dia juga dalam bahasa apa saya tengok Latin ke bahasa apa? Affiliate, afi itu maksudnya far, jauh. Matahari jauh daripada bumi.
Okay, jadi kalau kita punya, tengok eh, kalau saya buat, saya punya circle, elip saya tu berbeza pun, okay, dia masih cover sama area. Ini Kepler's law, eh, second law. Dan kalau bentuk elip tu, first law. Okay, nampak kalau saya besarkan, dia mesti cover same area. Okay, jadi you tengok eh, kalau dia dekat dengan bumi, nampak planet tu bergerak dekat dengan, sorry, dekat dengan matahari, when it is near to the sun, dia punya velocity tu macam mana? Ah, you tengok. Okay, boleh jauh-jauh. Itu ah, nampak? Cikgu yang excited eh. Dekat matahari panas. Allah suruh cepat. Okay. Yelah, panas kenapa? Kan kita takut panas. Kita kena jalan laju dekat panas. That, okay. Allah maha besar. Okay. Ini adalah third law. Nampak? Kalau dia dekat dengan sun, nampak dia punya pergerakan? Ya. Yeah. Lagi cepat. Eh, lagi cepat. Yelah, panas kan? Jadi kan, kalau kesimpulannya apa saya boleh nak cakap, kita kalau nak belajar, kena dekat dengan sumber. Sumber kita siapa? Kan kita lagi. Velocity. Jadi, boleh cari cikgu. Eh? Jadi, cari cikgu supaya kita lagi cepat. Lagi laju velocity kita. Boleh belajar dengan lagi banyak lagi. So, boleh score A+, fizik. InsyaAllah dekat. Eh? Jadi kan, saya nak tanya satu lagi soalan. Eh? Kalau kita tengok tadi, kalau aphelia ni kan dekat kan? Yang dekat ni, matahari ni dekat dengan bumi. Ini namanya dekat perihelion. Kalau jauh, perihelion. Betul ke? Jauh aphelion. Dekat perihelion. Dekat perihelion. Okay. Jadi yang dekat ni kan, sebenarnya kalau bumi kita yang paling dekat waktu bulan berapa? Yang paling dekat dengan kita adalah pada bulan Januari. Januari sebenarnya matahari kita paling dekat. Yang ini, yang paling jauh ni adalah pada bulan Julai. Jadi kita sebenarnya pada bulan lepas, bulan Julai, matahari adalah paling jauh daripada kita. Soalan saya yang you mungkin boleh fikirkan, eh, kenapa apabila matahari paling dekat dengan bumi pada bulan Januari, ada yang paling dekat dengan kita? Patut kita panas. Tapi sebenarnya kan kita, Cikgu Wan selalu pergi luar negara. Kalau bulan 12, 11, 1 macam tu, bulan biasa musim apa, Cikgu Wan? Wow, salji! Kan, kita. Kenapa matahari dekat dengan bumi, tapi kita punya musim adalah musim winter, musim sejuk? Sila cari jawapannya, eh. Jawapan dia senang ya sebenarnya, eh. Okay, tapi boleh carilah. Dia boleh meningkatkan minat kita terhadap fizik. Okay, jadi inilah planet orbital period, you boleh carilah eh. Nanti kita tak sempat pula eh. Paling dekat of course lah, kita tengok tadi video app Kepler tadi tu. Paling dekat tu mestilah dia mempunyai orbital period yang lebih kecil. Lagi cepat. Okay, jadi mesti dekat dengan cikgu eh. Supaya yelah, dapat source tenaga yang lebih tinggi. Okay, jadi habis Kepler. Alright. Jadi cikgu Wan, cikgu Wan dah lama. Bila last balik kampung, Cikgu Wan? Dua tahun dah tak balik. Dua tahun? Ay, kampung Korea. Oh, kampung Cikgu Wan. Okay, jadi kampung Tuan. Kampung Malaysia dah 8 bulan tak balik. Tapi nampak lebih sedih tak balik kampung Korea eh, daripada jawab tu. Okay, Cikgu Wan. So, macam mana kalau Cikgu Wan nak pergi, macam mana ni? Dah lama tak pergi Korea kan? So, macam mana cara untuk merubat kerinduan terhadap Korea tu? Macam ada cara tak apa-apa? Kerinduan ni. Macam fizik kerinduan. Okay. Okay, jadi boleh ya Cikgu Wan. Kita boleh guna app. App apa biasa Cikgu Wan guna untuk apa? Mencari sesuatu, mencari location ke, nak tengok apa tempat tu guna apa? Oh, cikgu sekarang ikut Waze lah, Waze. Waze ke Google Map. Google Map boleh, kita pun boleh guna Google Earth kan? Yes. Jadi kalau macam mana sebenarnya pelajar-pelajar boleh tengok kan? Macam mana boleh kita, macam ni kita ada apps kan? Macam mana boleh kita tengok
pemandang apa nak kata eh tentang suatu muka bumi, suatu tempat tu. Ha, kalau ini, macam ni dia boleh dapat ni semua. Okay, kalau kita search. Korea, Japan. Ha. Kan, so dia menggunakan apa? Ha, nak mendapatkan image ni. Okay. Ha. So semestinya kita ada satellite. Ha. Okay, satellite. Jadi, okay, mungkin satu lagi, kita kan sekarang cuaca tidak begitu baik kan petang-petang. Kan? Okay, kita pun boleh tengok ni juga. Kita ada guna zoom earth ni. Zoom earth ni kita boleh tengok keadaan muka bumi kita punya cuaca, weather. Okay, nampak ni. Di Malaysia kan, sekarang pukul 22. Pukul 20, hari ni 22 kan. So kalau kita tengok banyak, memang banyak apa awan lah kat atas tu. Yang bergerak-bergerak ni adalah angin. Tiupan angin. So banyak, kalau kita tengok 22, kita boleh patah balik 21. Semalam kurang sikit angin awan, nampak 20. Penuh Malaysia. Okay, 20, 18, lagi tebal 18. Ini adalah waktu yang bila apa banjir di Yan kan, salah satunya sebab adalah hujan yang berterusan, betul tak? Ha, nampak ni keadaan muka bumi kita. Penuh awan jadi sebab itulah kita memang cuaca kita beberapa hari ni memang mendung sahaja Okey, jadi ini kita nak apa kita nak tengok ni semua ni kita menggunakan satelit. Okey, satelit. Jadi kita nak masuk bab yang seterusnya adalah satelit. Tapi itulah cikgu yang kelakar kita ada apa Google Earth ke Google apa-apalah app nak tengok satu tempat kan. Tapi akhirnya kita cari apa? Kita cari rumah kita kan. punyalah banyak-banyak apa peta tu, akhirnya kita tetap nak zoom cari rumah kita mana. Masuklah saya Okay. Okay, habis. Okay dia. Satellite ni, ini you all boleh baca di spek je lah. Okey, satelit ni sebenarnya dah lama dah dah dijangkakan oleh Newton dan akhirnya terbuktilah boleh boleh dibina suatu objek mengelilingi bumi. Okey, kita ada nak tahu tentang linear speed. Okey, linear speed speed yang mengelilingi sesuatu kalau kita kata kat sini ada Earth lah Earth linear speed. Okey, jadi kita tengok dulu. Ini nanti kita baca. Apakah macam belajar kata ramai tak faham kan formula tak? Kan? Jadi how to get the formula for the linear speed ni? So kita kata mestilah kalau macam satellite ni dia mengelilingi bumi. Kan? Jadi bentuknya adalah bentuk circular motion. Jadi ada centripetal force. Centripetal force. So of course lah again ini nampak ni lagi sekali kan again dia still sama dengan gravitational force FG. Jadi mari kita derive formula untuk mendapatkan linear speed. Okey, jadi kita ada FC equal to MV squared over R equal gravitational force G M over R squared. Okey. G gravitational constant, universal gravitational constant. Kalau nak tahu sebenarnya kan G ni bukan Newton yang jumpa tau. Newton tak jumpa huruf G ni. Newton hanya cakap tentang relationship antara dua ni dan per R ni. G ni orang lain yang jumpa, saya tak tahu, saintis tu lah, saya tak ingat nama dia apa, tapi about 100 tahun selepas Newton meninggal, baru G ni keluar. Sebab tu dia tak sebut G ni pemandak Newton constant. Sebab bukan Newton yang jumpa. Tapi relationship ini memang Newton yang jumpa yang figure out lah. Okay, so kita teruskan. G squared equal GM over R. So linear speed. Nak tahu macam mana? V equal to GM over R square root. Theta. Habis.
Okay, so this is formula. Okay. Jadi kita tengok apa, ini adalah berapakah speed yang mengelilingi bumi lah. Sorry, depends lah. Kali ini satellite mengelilingi bumi kan. Jadi apa jadi if V less than required linear speed value? Apa akan jadi? So the satellite will fall into a lower orbit and enter Earth atmosphere. Okay. Kalau V more than required, satellite act more against air resistance and will generate heat that can cause to burn out. Tapi kalau lebih pun tak boleh juga. Jadi dia perlu ada constant lah. Speed. Okay, dah habis. Jadi dia comparison. Tadi kita cakap tentang satellite. It has two types. Ini pun boleh baca lah. Ini hanya fakta saja. Geostationary and we call as non-geostationary. Okay. Kalau of course lah dia orbit around the Earth kan. Okay. So orbital period dia boleh jadi sama 24 lah kalau geostationary. Kalau dia more or less is called non-geostationary. Location dia sama. Ini tak sama lah. Okay, ni contoh dia lah. Same kalau dia sama dengan putaran bumi, of course lah the direction tu pun sama. Tapi kalau non-geostationary, need not be the same. So, ini contoh nama-nama je. Ada banyak satellite kat luar tu. Angkasa kita. Okay, ini contoh saja. So, ini kegunaan dia untuk communication for geostationary. This one untuk non-geostationary. Using GPS for the forecast and sebagainya. Okay, so that is about satellite. Okay, termasuk pula ISS kan. Kita boleh tak nampak ISS daripada bumi kita? Boleh, jawapannya boleh. Dia ada apps namanya ISS Tracker, tak silap saya. You download app tu. Dalam app tu dia akan bagi tahu dia akan sampai dia punya position tu kat mana. Jadi kita boleh agak kat rumah kita ni ada kadang-kadang tu tak. Dia akan bagi tahu pukul berapa, waktu bila ISS punya tracker. It's very interesting. Tapi saya tak pun tak pernah tengok lah. Boleh nampak ke tak ISS tu? Mungkin boleh nampak ke. Tapi kecil ke? I don't know. Dia sebab ISS dia tak jauh pun. About 400 kilometer je kan daripada bumi. Daripada kita punya daratan ni. Tak silap saya lah. Saya pun tak berapa ingat. Okay, next. Last. Escape velocity. Okay, escape velocity is the minimum vertical velocity needed by an object on the surface of the Earth to overcome the gravitational force and escape to the outer space. Cara dia nak keluar daripada gravitational force tu, nak overcome the gravitational force tu dan nak escape to outer space. Jadi bukan, kita bukannya sesuka hati kita boleh macam naik kapal terbang, tiba-tiba kapal terbang terlebih high. Hilang di udara. Hilang di udara tak tahu kenapa More than escape velocity. Itulah, dekah melepasi escape velocity kita pun tak tahu Allah Ma'ala. Jadi kita bukan simply boleh kat luar tu naik atas tinggi-tinggi dekat sky tu tiba nak keluar ke outer space. Tak gitu bukan. Kita mesti melepasi escape velocity. Jadi berapakah escape velocity punya value? Ni kita nak tahu ni. Jadi escape velocity ni dia mestilah nak reach tu mestilah minimum kinetic energy tu mestilah samalah dengan gravitational potential energy yang dia hold tu kan. Jadi setiap benda kan di hold oleh gravitational potential energy kan. Jadi mestilah sama dulu. Sama. Jadi dia punya dia akan jadi setengah mv squared mestilah equal to formula untuk gravitational potential energy adalah g. Zila tulis mgh dulu Zila. So that people they want understand. Kinetic energy, equals to half mv squared. So mm boleh potong. G tu yang g itulah, g gravitational acceleration.
GM over R2. No. Half V2. GM over R2. Over R2. So H sekarang, height of the satellite is R. H tu jadi R. The height, H tu tukar jadi R tu. Yes, jadi R potong. Jadi R potong. R potong. Yes, R potong dulu. So dia dapat 2GMR. Yes. Okay. So dia akan jadi V is equal to 2GM over R square root. Okay. Jadi bila kita understand kan konsep asal tu, jadi kita boleh derive formula kita sendiri. Itu sebenarnya yang cikgu-cikgu nak tunjukkan. Alright. So so again the formula lah, dia untuk highlight. Dia tadi dengan linear speed tadi dia tak ada dua, ini ada dua. 2GM over R. Tu je beza dia. Student okay, ni tanya, Zila, students ni tanya, kenapa samakan kinetic energy, samakan pula dengan potential tu? Ingat, sekarang you punya satellite is on atas, dia duduk di atas. So, sesuatu yang di atas itu mesti ada gravitational force, gravitational potential energy. Dan ingat energy cannot be created but it can change shape. So kalau dia bergerak, dia juga ada kinetic energy. So kinetic energy dengan gravitational potential energy is equal. Kan, kita belajar principle of conservation of energy. So maksudnya kalau benda bergerak, mesti ada kinetik. Dan bila dia bergerak pada suatu ketinggian, dia mesti ada gravitational potential energy. That's why kinetic energy is equal to gravitational potential energy. Okay? Based on the principle of conservation of energy. Yes. Sebab tu kalau kita tengok textbook, dia tulis setengah mv squared tambah negatif gmm per r tu equal zero. Betul lah. Kan? Equal zero. Jadi dalam satu satu situation tu jumlah energi tu adalah kosong. Dia takkan hilang. Jumlah dia sama. Direction dia berbeza lah, of course lah. Okay. So apakah kelebihannya? Of course lah. Earth can maintain the layer of atmosphere kan. Kalau tak nanti tak tahulah ke mana kita punya udara, molekul-molekul udara kita kan, kalau dah terlepas keluar. So boleh sebab itulah pentingnya atmosphere. And then aircraft or fighter jet can fly at high height in atmosphere without possibly of escaping into outer space. Ni kalau tiba-tiba je fly tiba-tiba terlepas keluar tu susah lah. And then apakah implikasinya? Namun mestilah ada implikasinya. Jadi kalau kita nak launch roket keluar, mestilah mempunyai very large amount of fuel to produce large thrust baru boleh melepasi escape velocity. Alright. Itu sahaja nampaknya. Macam mana? Tanya lagi. Kenapa pula yang dalam equation tu MGH kan? Ada H kat dalam kurung tu bila dah ganti dengan GM over R square, tiba-tiba H tu diganti dengan R. Okay, cikgu buat jawab. H tu adalah height of an object from the earth. Jadi bukankah tadi kamu dah tahu dah, R itu adalah jarak di antara dari pusat bumi ke ketinggian objek tu. So that's why lah H tu kita gantikan dengan R. Jauh dari bumi kan, berapa jauh dari bumi tu. Itulah H kita. So due dari pusat bumi. So that's why kita gantikan dengan R tu, kita boleh potong. Okay. Okay, ada lagi soalan?
Okay, boleh kita try ke soalan yang diberi, structure question.